B5 gang. B5, you know B5? B5. B5 Street Market gang. Tengok jap-jap video dia, okay? Duduk-duduk kat situ, diorang buat persembahan tarian doh. Really, nigga? Sekarang misi kita sekarang ni mencari tempat duduk, guys. Tak ada, Dun. Full, so apa? Opa. Sikit, ha. Basuh dulu, ha. Cuci dulu. Boleh. Guys, dapat hari ni. Balik dulu. Dapat hari ni. Makan apa, dek? Ha? Nak makan apa? Makan apa? Really, nigga? Ha, minta air TO ais 3 dengan Nes KPO panas 1. TO ais 3, Nes O 1. Yes. Okay, terima kasih. Video. Dia main lagi kan. Dekat. Oh, ada lampu. Sampai berapa minit, belon adik tak boleh keluarkan belon, guys. So kita kena pergi kat kedai tu balik untuk betulkan. We come back again. Ada lagi. Kalau tak boleh lagi kita tukar baru.
Banyak? Okey, stop. Ha. Okey, terima kasih. Yep. Dekat apa? Thank you. Thank you. Okay. Tiba-tiba ada orang panggil aku. Eh, Haris BJ eh? Oh, tengok eh. Follow lah, subscribe tau. Follow lah. Cun. Benda yang sama terjadi guys. So kita kena pergi balik kat kedai tu doh. 3 kali doh. 3 kali. Tembak sekali. Tembak. Okay, tak boleh, jom. Yeah boy. Tengah-tengah berbual tu, tiba-tiba dia tanya umur berapa. Oh my god. Wow. Teka. Agak. Macam lah tahun kan. Usia sekarang 19. Lagi dekat lagi. 4. Okey. Umur 16 lah. Ya. Dia suruh aku teka umur dia pula, geng. Teka. 22 lah. 23. Okey, kalah. Berapa? 24. Okay guys, itulah video kita pada hari ini. Jangan lupa like, share, subscribe. Okay guys, see you again. Goodbye.